semua, selamat datang sekali lagi ke live celoteh Dr. Mala hari ini Rabu 4 Ogos 2021. Sekali lagi kita dalam sesi live dengan rancangan Sakit Apa Hari Ini. Okey, macam biasa sebelum kita masuk ke dalam rancangan hari ini, saya nak tahu you all semua tengah tonton program ini dari mana, daerah mana dan dekat mana, kat rumah ke, kat hospital ke, kat pusat kuarantin ke. Boleh bagi tahu Dr. Mala macam biasalah di awal rancangan kita ambil kedatangan. Siapa yang tengah live dengan saya hari ini, tolong bagi saya apa-apa reactions yang you all suka. Hari ni saya nak minta reaction yang caring tu, yang macam dia peluk tu. Sebab apa? Sebab hari ni 4 Ogos 2021 kita perlukan lots and lots of positivity sebab sekali lagi negara kita capai satu nombor, satu sejarah yang kalau boleh kita tak nak ingat, iaitu again angka COVID tertinggi dalam sejarah 19,819. Sikit lagi nak cecah nombor 20,000. Sikit lagi ya. Sekali lagi saya ingatkan, saya tak nak mana-mana tim celoteh Dr. Mala yang buat perkara-perkara seperti hashtag road to 10k, hashtag road to 20k. Tolong jangan buat benda-benda macam tu, tapi kita doa banyak-banyak, kita usaha banyak-banyak, kita ikhtiar banyak-banyak. Hari ini saya nak komen beberapa perkara ya. Antaranya adalah 257 kematian hari ini sahaja dengan 21 brought in dead. Jadi please kepada yang berada di luar sana, jika anda mempunyai gejala, tolong buat swab test atas inisiatif sendiri. Sekarang ni dah macam-macam cara untuk buat swab test, termasuk pergi ke swasta, beli self test kit dekat farmasi ataupun klinik dan macam-macam lagi. Tolong kepada sesiapa yang ada gejala, kalau anda tahu ada rakan-rakan, ada jiran, ada kawan, tolong call dia dan bagi tahu hang dah ada gejala, jangan lewatkan. Jangan ingat, alah sesama biasa je, aku ni bukan COVID. Alah saya demam 2 hari lepas je, lepas tu dah kebah dah. Ini bukan COVID. Tolong jangan ambil mudah macam tu guys. Please buat swab test jika anda bergejala, jika anda ada kontak, tolong buat swab test secepat yang mungkin. Dan I tengok ramai yang dah start bagi reaction saya nak, daripada Selangor, daripada Nursiah Muhammad Nur, daripada Ceras Batu 9. Wow, dekatnya. Hai, selamat malam. Jaja dari Sentul KL, daripada rumah. Jadi kepada semua yang masih berpeluang, masih berada di rumah buat ketika ini, anda patut bersyukur banyak-banyak. Jangan rasa macam alamak dah penat dah lama dah berkurung di rumah dan sebagainya. Anda sepatutnya perlu bersyukur sebab buat masa ini walaupun dah hampir sekarang ni kes aktif 210,522 kes aktif COVID-19 di Malaysia buat masa sekarang. Antara ramai-ramai ni anda masih negatif, anda tidak berebut katil di hospital, anda masih berpeluang untuk duduk di rumah. Jadi bersyukur dengan perkara tersebut. Hai Khairul Nora dari Pontian Johor. Siapa yang setiap kali, siapa yang happy, yang memang plan untuk live dengan tim celoteh Dr. Mala hari ni, boleh bagi saya love. Hari ni saya pakai scrub dari Oslo Scrub warna purple, so boleh bagi saya love warna purple. Kita akan bincangkan topik vaksin untuk kanak-kanak pada hari ini, tetapi kita terlampau fokus terhadap vaksin COVID-19 sampai kita terlupa vaksin yang sebenarnya penting untuk kanak-kanak, vaksin yang sebenarnya begitu penting untuk imuniti dan ketahanan bayi-bayi kita yang bakal jadi aset negara. Ya, jadi saya bawakan seorang pakar untuk anda semua. Sebelum itu, Dr. Mala nak menjawab satu soalan yang sangat-sangat penting. Hai Hasu dari Besut Terengganu. Saya tak ramai follower daripada Terengganu sebenarnya, so thank you so much sebab datang dari Terengganu. Hai Raymond Zimi dari Sabah. Sabah sebenarnya memang ramai follower Dr. Mala. So siapa daripada hai Syifah daripada Pontian Johor. So boleh tag kawan-kawan you all daripada Terengganu sebab kita tak ramai ahli keluarga tim celoteh Dr. Mala daripada Terengganu. Dan thank you so much kepada semua purple love yang diberikan. Saya nak lagi banyak purple love untuk anda semua. Daripada anda semua. Okey, saya nak komen persoalan hebat berkenaan dengan antibody level yang drop selepas beberapa bulan menerima vaksin COVID-19. Ya betul, ada kajian yang dilakukan di beberapa negara oleh beberapa pakar yang melihat tahap antibody selepas lengkap dos vaksinasi COVID-19 6 bulan, 9 bulan. Dan mereka satu clinical paper yang saya baca, dia cek darah selepas 6 bulan dan dia kata penurunan hampir 30 hingga 50%. Maka timbul persoalan,
berapa lama antibody ini boleh kekal dan juga timbul persoalan adakah antibody ini sebenarnya berfungsi lebih daripada 6 bulan dan sebagainya. Kalau kita baca clinical paper itu dengan teliti, sebenarnya penulis, author paper tu dah disclaim dah dekat situ yang penilaian tahap antibody bukannya secara langsung bermaksud daya ketahanan. So apa yang dia kata adalah measurement of antibody level does not translate into protection towards COVID-19 infection. Apa maksud dia bila dia berkata begitu? Okey, bila kita check darah dan kita kata antibody dia banyak ni, itu adalah just IgG, IgM yang dia check. Ada test yang dia check IgG saja. Ada yang check IgM saja, ada yang check IgG, IgM. Apakah IgG, IgM ini? Okey, kedua-dua IgG, IgM ini adalah jenis-jenis antibody yang berada di dalam badan. Jadi yang sampai 6 bulan tu kita anggap, kita expect adalah IgG. Okey. Jadi bila dia kata okey IgG turun 50%, 30%, itu tidak bermaksud perlindungan juga turun sebab kita semua tahu antibody yang tinggi macam ni dia melandai turun bila tak ada prime. Bila tiba-tiba ada virus tu datang sapa kita, "Hai, hello Mala," dia cakap macam tu, antibody kita akan zoom naik. Dia check antibody kepada orang-orang tersebut apabila mereka tidak mempunyai jangkitan. Dia check antibody tu pada orang yang tak kena jangkitan, orang yang duduk je. Jadi bila antibody tu dia dah bina tapi tidak digunakan, memanglah slowly dia akan landai dan turun. Ini memang pengetahuan yang kita dah ada. Okay, siapa-siapa petugas kesihatan yang ambil hepatitis B antibody, anda tahu lepas kita ambil Hep B vaksin, kita akan buat antibody titer level, HbS surface antibody. And then daripada sana, kita akan kira antibody. Kalau antibody dia dah turun, dia orang kena ambil booster. Kalau antibody tu okey, dia tak payah ambil booster. So antibody tu menurun tu memang logik lah. Alright, then after that, bila ada jangkitan, then antibody tu akan boost. Baru dia akan jadi tinggi. Jadi author tu dah buat disclaimer. Dia kata, penilaian tahap antibody ini tidak memberi satu translation terhadap tahap jangkitan sebab ada T cell, B cell, helper, banyak lagi kompleksiti dalam immune system manusia. Jadi tes-tes sebegini tidak dapat menilai setiap tahap dalam immune system manusia dengan ujian-ujian darah. Kita lebih boleh melihat dengan penurunan kes dengan gejala yang teruk, penurunan penggunaan katil hospital. Itu yang kita nak tengok sebenarnya. Sebab tiada satu ujian yang mutlak, tiada satu ujian yang objektif yang boleh memberi interpretasi terhadap immunity seorang manusia sebab Tuhan memang cipta immunity kita begitu kompleksnya. Alright, okay. Dan nak menjawab tentang booster dose, perlu tak pengambil vaksin COVID-19 menerima booster dose? Saya bakal komen terhadap itu, tapi sebelum tu saya rasa lebih tepat kalau kita bawakan tetamu kita pada hari ini untuk komen bersama-sama dengan saya berkenaan dengan booster dose, tak kisahlah vaksin COVID-19 ataupun vaksin-vaksin lain. Dr Vijaya Mohan, pakar kanak-kanak di Hospital Columbia Asia Hospital Ceras. Dia dapat education dia MBBS India, MRC PCH UK. Okey, saya nak tim Slotin Dr Mala semua teka Dr Mohan ni berasal dari mana. Saya bagi clue. Dr Mohan pernah bekerja di Hospital Teluk Intan, Ipoh, Hospital Serian Sarawak, Hospital Taiping dan juga HUKM. Dia pernah jadi pensyarah dekat AIMS Kedah. Okay, so you all teka Dr. Mohan berasal dari mana? Hi Dr. Mohan, welcome on air. Thank you for being with us today on SAHI. Thank you, Marul. Hi, so apa khabar doktor hari ni doktor? Khabar baik. Alright. So doktor, pakar kanak-kanak, first time with us, team Slotin Dr. Mala. Before kita masuk ke dalam the program, saya put up a post about Dr. Mohan today afternoon about our session today. So the first question saya nak tanya, betul ke Dr. Vijaya Mohan ni kembar kepada pelakon Vijaya Kant? Oh ya? Tak lah. Okay, so okay, so saya minta diorang teka Dr. Mohan asal dari mana. So Fatia cakap Perak, Khairul Nora cakap Johor, Dayang Fauziah cakap Perak, Dami cakap Perak. Dr. Mohan asal orang mana doktor? Ipoh.
Asal Okay. Ipoh. Alright. So you all semua ramai yang betul di sana. Dr. Mohan berasal daripada Ipoh, Perak. Alright. So Dr. Mohan, kalau doktor tak jadi doktor kan hari ni, agak-agaknya doktor kerja apa sekarang? Saya pun tengah fikir lah tu. Mungkin maybe mungkin pensyarah dekat universiti. Itu saya memang suka juga. I see. Okay, and final question. Betul ke Dr. Mohan masih bujang? Ya betul. Anak seorang, isteri seorang. Oh, that is bujang. Anak seorang, isteri. Okay, so definisi baru guys. Bujang bermaksud dah kahwin, isteri seorang, anak seorang, boleh juga disebut bujang. Okay, so doktor, first question of the day. COVID, Ya. 19,000 new cases, 210,000 new cases. 250 kematian, 1,069 dalam ICU, 500 pluses intubated. Di manakah kanak-kanak in this whole pandemic? Di mana, how is COVID with kanak-kanak, COVID with babies, vaccines with babies, COVID-19 vaccine with kanak-kanak? A little bit about that, doctor. So semua orang boleh jangkit. Budak pun boleh kena jangkit. Baby yang baru lahir pun ada yang positif sebab ibu positif. Tapi yang baik tu mereka tidak sakit tenat. Ada golongan kecil yang sakit tenat, tapi kebanyakan mereka tidak tenat. Vaksin untuk masa ni tak ada. Cuma umur 12 tahun ke atas saja. Dan luar negara mereka dah buat kajian untuk 3 tahun ke atas tapi result dia belum keluar. Tapi setakat ni 12 and above saja. Alright. Di Malaysia pun kita boleh, you can register for 12 and above. Alright. Okay. So kita boleh expect lah bakal ada vaksin untuk kanak-kanak yang lebih muda. Ya, mungkin dalam masa terdekat lah. Dalam masa sebab terdekat. Kajian, ya. Okay. Alright. Kajian klinikal tu vaksin jenama apa, doktor? Untuk 3 tahun ke atas, Moderna dah start. They started Moderna. in America, yeah, that's right. Alright. So kita hopefully kena they get the tunggu. results. Yeah, kena tunggu. Alright. Okay, so kita kena tunggu kajian klinikal Moderna di United States of America lengkap. Barulah jika kajian klinikal itu menunjukkan safety profile yang tinggi, kadar keberkesanan yang bagus dan boleh diterima, barulah ia akan sesuai diberikan, diluluskan dan diberikan kepada kanak-kanak yang lebih muda, iaitu 3 tahun dan ke atas. Buat masa sekarang hanya diluluskan untuk 12 tahun dan ke atas yang telah Pfizer, terbukti yeah. berkesan. Yeah, alright. So doktor, going straight into vaksin untuk kanak-kanak, boleh tak doktor terangkan secara generalnya kepada kami berkenaan dengan jadual vaksinasi babies yang disarankan oleh KKM, the types, fungsi-fungsi dia, apakah penyakit berjangkit yang those vaksin sebenarnya supposed to prevent, cegah kita? Program vaksin kita dah lama dia sama. At birth, masa lahir, hepatitis B, BCG. Dan sekarang saja vaksin hepatitis B kita dah campur 6 in 1. So bila 6 in 1, dia tak perlu jumpa doktor kerap sangat. 2 bulan, 3 dengan 5 saja. So vaksin sebulan sekarang tak perlu. You only take 2 months, 3 months and 5 months. And 6 months hepatitis pun tak perlu. 6 in 1 is hepatitis B, Haemophilus influenza B, DTP and polio. So they are 6 in 1. So your visit to the doctor is less. Iaitu yang bagus. Then you got 9 months old MMR, 12 months old MMR. Then you got booster at 18 months. So itu vaksin seluruh negara ikut sama. Alright. Vaksin dia untuk, ya. Okay. So yang doktor kata 6 in 1 ni, itu yang baru KKM introduce kan doktor? Betul. Alright. Tahun ini. Tahun ini. So actually yang baru KKM introduce ni, apakah fungsi dia sebenarnya doktor? Apa yang dia tambah dan apa yang dia sepatutnya cegah? Dia tak tambah apa-apa, cuma dia sekali kan. So you don't have to go and visit banyak kali. 2 bulan sekali, sebulan tak perlu. So sebulan, vaksin sebulan dia dah campur dengan 2 bulan. So jumlah visit 3 kali saja untuk vaksin yang penting yang sampai 6 bulan. Dulu 5 kali. But now they cut down to 3 visits. So that's good as well. With this COVID, you don't want to go too often. Alright. So, besides the vaksin yang doktor dah sebut tadi, apakah vaksin-vaksin lain untuk baby yang doktor sarankan selain daripada yang ada dalam jadual imunisasi kebangsaan tu? Because as mothers kan, sometimes we want to do extra for our babies. Kita nak get the best protection, but then we don't know apa yang doktor sarankan, dekat mana nak dapatkan, apakah baby yang mana yang sepatutnya dapatkan dan sebagainya. Boleh tak doktor terangkan sikit vaksin-vaksin tambahan?
Vaksin tambahan yang mereka masukkan sekarang ialah pneumococcal vaksin. Tahun ini, baby yang lahir tahun ini akan dapatkan pneumococcal vaksin umur 4, 6 dengan 15 bulan. Vaksin pneumococcal sebenarnya vaksin yang lama dan kita sebenarnya lewat sedikit untuk masukkan, tapi vaksin dia elok. Untuk elakkan jangkitan paru-paru, telinga dengan otak yang bahaya. So ini bakteria yang bahaya yang kita boleh elakkan, dan this year dah masuk, itu tanda baik, dah masuk dalam vaksin kebangsaan. Vaksin lain rotavirus, kalau nak ambil rotavirus untuk elakkan muntah, cerit dengan demam tu. Vaksin rotavirus tidak diberikan oleh kerajaan. Itu saja perbezaan. So vaksin budak tu yang tambahan tu rotavirus. Alright. Rotavirus kalau nak ambil, kena ambil awal. Before 20 weeks kena ambil. Kalau baby dah 21 minggu, 22 minggu tak boleh ambil. Kena ambil Tak awal. boleh ambil. I Ya, see, I see. vaksin tu macam tu. Okay. What about chicken pox vaccine, doctor? So chickenpox is all 1 year and above. Kemudian, not so early. The early vaccines yang penting kita nak baby dia tak dapat jangkitan yang bahaya tu, chickenpox kemudian saja. Above 1 Alright. year. So Bila-bila boleh ambil. Okay, so chicken pox ni bila-bila lah, kalau anak dah 5 tahun, 8 Pun tahun boleh. pun boleh ambil Boleh. juga. Tapi Ya. kenapa perlu ambil chicken pox vaccine, doctor? Is it better to get the natural infection? Setengah budak tu bila dapat natural infection tu jangkitan mungkin kuat. I Ya. see. So 1% tu mungkin dapat jangkitan yang serius. Kita nak Alright. elakkan 1% tu sebenarnya. Ya, Alright. so Kalau jangkitan serius tu biasanya apa komplikasi daripada jangkitan serius tu, doktor? dia masuk paru-paru, you Alright. can get masuk otak, ya, you get sawan, penyakit sawan, masuk ICU, itu yang sakit tenat, chickenpox. I see. Walaupun 1% yang itu boleh elakkan sebenarnya. I see. So that's why For me kan, doktor, I've always advised mothers, especially yang punyai anak perempuan, untuk ambil vaksin chickenpox, a bit gender bias. Sebab apa kan, bila dapat scar daripada chickenpox tu, very sad, especially kalau kat muka. So I always tell, kalau anak dah besar sikit kan, dah 5 tahun, 6 tahun masih tak dapat chickenpox, bila dia orang dah lagi besar, sebenarnya lagi susah nak jaga bila dia orang dapat chickenpox ni. Especially kalau dia orang dapat chickenpox when dia orang exam sebelum SPM contohnya, ataupun bila dah plan nak kahwin, besok nak bersanding, hari ni dia dapat chickenpox, so very sad. So I always say, bila dia orang kecil, within dia punya toddler's age tu tak dapat jangkitan natural, please lah consider ambil the vaccine, because it's so easy to get the vaccine than getting dia punya infection. That is right. And the scar is very sedih, you know. Yeah, so but then, doctor, no matter how we talk about the importance tentang meneruskan vaksinasi bayi ketika di dalam pandemik ini kan, contohnya ada follower yang tanya, Fazilah Adnan, dia kata saya salah seorangnya, doktor, ibu yang sepatutnya anak saya cucuk yang 9 bulan, tapi sepatutnya bulan lepas anak saya cucuk untuk dia punya 9 bulan lah, 9th month, tapi saya tak pergi KK sampai sekarang, a month plus already, sebab risau tentang kes COVID. Alright, and another mother juga share, dia kata ada kes yang baby pergi ke klinik, pergi ke KK untuk ambil vaccination, and then turn out to get COVID because of contact dekat KK tu. Actually, apa nasihat doktor, apa pendapat doktor, apa tips doktor berkenaan dengan situation macam ni? Untuk masa ini sebab COVID, cara kita berfikir perlu berubah. Okay. Bukan macam dulu. Nak pergi klinik, okay, kita pergi klinik sekarang. Nowadays you have to plan. So you have to plan, pergi masa tak ramai patient. Dan buat temu janji. So bila pergi sana, tidak buang masa, jumpa doktor dengan cepat, dapat vaksin dan balik. Tapi kalau kita pergi masa ramai orang sana, itu bukan cara betul. So you have to plan your visit to the doctor, make an appointment. Then you can ask the nurse or the doctor, when is the best time to visit you? You know, when you're not so busy. So we have to make some planning before we visit the doctor. In Colombia, we have many other methods. We also have an express lane. So you just have to call, you make an appointment, you pay for the vaccine, everything is done online. So when you come, we also got special parking for you. If you're express lane, you park in a special place. You just come and take your vaccine and you go back. So you save a lot of time and you don't have to worry too much. So we are doing a lot of things to cut down the risk factors. Of course, in hospital, we have an infectious control nurse. She is looking around for all the problems that we have. They keep everything clean. The cleaners are cleaning the place. So
we are doing our best to also make sure the area is safe for babies when they come. Okay, but generally the idea of melewatkan vaksinasi, contohnya bulan 5 dah kena vaksin, tunggu sampai bulan 6, ataupun bulan 6 dah kena vaksin, dah masuk bulan 7 tak terbuka lagi pintu hati. Apa nasihat ataupun apa pandangan doktor terhadap this behaviour? Sebab saya rasa bukan satu dua baby, bukan satu dua ibu, ramai ibu-ibu yang sebegitu sebenarnya, yang that worry, besok nak pergi tengok kes makin naik, besok nak pergi tengok kes makin naik. And I address, saya tak brush off the anxiety as a mother myself. I totally understand apa yang diorang rasa. Tapi dari pandangan pakar pediatrik, what's your opinion about postponing the appointment itself? So penyakit yang kita macam penyakit budak, dia belum hilang, actually still around. Ya, cuma sebab budak duduk rumah, dia tak jatuh sakit. So kalau kita tak ambil vaksin, budak tu tak ada perlindungan. Correct. So perlindungan tu perlu. Kalau tidak, masa COVID kurang, nak hantar taska sekolah, dan mereka tak ada perlindungan. Dan dapat jangkitan yang sebenarnya boleh dielakkan. Ya, masa COVID ni memang susah nak buat keputusan, saya faham. So that's why I said, pergi masa tak ramai orang, buat temu janji, so you do it quickly. But if you're really worried, and if your area is, you have a lot of cases, you could postpone for 1 month or but terlalu lama tidak boleh. Sebab jangan lupa, vaksin pun perlu booster dose untuk naikkan antibody. Kalau lewat sangat antibody, booster tu mungkin tidak berkesan. Alright. Okay, faham. Yeah, so a little bit tips yang saya ada sebagai seorang mother, I think macam Dr. Mohan kata, sebenarnya di private kita ada banyak inisiatif untuk memastikan kadar keselamatan dipentingkan, dipertingkatkan dan dijaga pada setiap masa supaya visit kalian tidak bertukar menjadi risiko. Tetapi di fasiliti-fasiliti kerajaan, kita faham yang mereka mengalami a little bit of masalah untuk tukar SOP yang biasa, memang kesesakan dan banyak center-center yang berubah menjadi fully COVID, jadi yang lain terpaksa take over dia punya burden dan sebagainya. Apa yang saya boleh cadangkan sebagai satu tips adalah apa mak-mak boleh buat, kalau ada orang yang boleh temankan, ayah ke siapa ke, husband ataupun orang yang duduk serumah boleh temankan, dia masuk pergi register apa semua dulu, baby tunggu bila nurse betul-betul panggil baby dan bawa masuk dalam. Sama juga lepas tu tunggu balik dalam kereta, bila betul-betul tu panggil nak cucuk, bawa masuk dalam. Jadi masa menunggu tu kita cuba mengambil inisiatif untuk mengurangkan masa menunggu. Tapi kan Dr. Mohan, ada satu soalan daripada follower kita, dia memang awal tadi dia dah tanya dah, dia kata macam ni, kalau orang tua kita boleh pakai mask, face shield, double mask dan sebagainya untuk protect diri kita. Bagaimana pula dengan bayi, especially babies yang setahun setengah tu at least lah boleh pakai kan. Tapi babies macam mana kita nak protect dia bila kita pergi ke visit-visit sebegini? So babies mask tidak digalakkan lah bawah 2 tahun sebab mereka sesak nafas kadang-kadang. You can use a face shield, boleh pakai face shield, dia ada jual face shield. Tapi kurangkan masa dalam klinik, itu saja. Kalau kita kurangkan masa dalam klinik, risiko rendah kena COVID. So you have to cut down your time. The visit time has to be short. Less than 15 minutes, you're safe. I see. Okay, so face shield ada untuk bayi kawan-kawan dan cuba singkatkan masa untuk ketika di follow up itu. So ada orang yang komen di sini, Khairul Nora, dia kata betul dekat KK Pontian. Dia memang macam tu, dia dah bagi staggered schedule. Dia memang dah bagi masa pukul berapa appointment tersebut lah. Alright. And then also nak tanya dari perspektif melewatkan and then cuba memendekkan masa vaksinasi dan sebagainya. Tapi kan, apa pendapat doktor? Kebanyakan orang, mereka sangat takut untuk pergi ke hospital dan klinik untuk bawa anak-anak mereka. Sebab ialah of course all penyakit kuman and everything paling banyak ada ke hospital, alright? Tapi there are some people sangat takut untuk bawa pergi hospital dan klinik, tetapi mereka bawa ke tempat-tempat yang lain. Pasar malam, kedai pun bawa baby lagi, and then bawa pergi rumah-rumah saudara mara, and then they get infected there. Masih juga, because we all know, bukan satu rahsia, PKP ini tidak begitu ketat dibandingkan dengan PKP sebelum ni. Jadi masih ada kita, until now bila saya call untuk inform result, result anda positif
positif, swab test yang ambil semalam masih cakap, semalam saya pergi rumah saudara saya kena ambil ke? Tapi dia orang kena screen juga ke? So masih ada. So what's your opinion about the fear untuk datang ke hospital, tetapi untuk pergi ke tempat lain, they are not so scared actually. They are okay about that. Tapi cuma hospital dengan klinik je yang betul-betul takut. What's your opinion about that, doktor? No, sebab hospital tempat kuman. Kita perlu faham. Supermarket bukan tempat kuman. So cara fikir mereka itu tempat kuman. Supermarket bukan tempat kuman. Tetapi COVID tak pilih. COVID ni dia semua tempat. Dia tak kira supermarket ke, mana-mana, bank ke, it's everywhere. Correct. We just have to take precaution. We kena cuci tangan, you have to wear a face mask. Then you have to take precaution. The virus is everywhere. Correct. It's not hospital alone. Correct. Saya rasa in my personal experience, sebenarnya mendiagnose kanak-kanak dan juga golongan bayi itself yang positif COVID-19 paling ramai adalah disebabkan visit pergi rumah saudara mara. Visit pergi hujung minggu lepas ada makan-makan ni, makan-makan tu. Jadi saya rasa sedih sebab kanak-kanak ini tidak boleh menjerit dan berkata, tolong jangan bawa saya mama, saya risau. They're so scared. Because the contact time pun penting. Kalau datang hospital, kalau kita boleh habiskan visit dalam masa 20 minutes, elok. There's a short visit. 15 Correct. is ideal, 15 minutes. You don't stay too long. But kenduri, you may be there for a few hours, so you're exposed. Correct. Alright. So parents have to plan. Planning is important. Okay, faham. So planning is important, plan your trips, memilih pusat vaksinasi pun penting ketika di dalam pandemik ini saya rasa. Dan kalau nak tangguhkan pun macam yang Dr. Mohan cakap, kena plan nak tangguhkan berapa lama, nak pergi bila. Kalau lebih daripada sebulan tu takut kena repeat balik suntikan daripada awal sebab booster mungkin tidak berkesan lagi. Ya, jadi kalau dia yang suntikan pertama dan booster, kena fikir sikit lebih panjang kalau untuk tangguhkan dan sebagainya. There's some people yang tanya berkenaan dengan kejap doktor. Okay, yang berkenaan dengan pneumococcal, tapi the soalan tu dah lari dah because a lot of soalan dekat sini. Okay. Okay. Ya, so diorang kata ada terbaca artikel yang mengatakan bahawa ada jangkitan-jangkitan pada kanak-kanak termasuk COVID yang menyebabkan jangkitan pada selaput jantung iaitu endokarditis, myokarditis jika diberi vaksin. They are saying that vaksin menyebabkan all this infection dalam organ-organ badan. Actually, what's the understanding there, doctor? Does it prevent or does it cause? No, COVID vaccine in America, mereka dapat mungkin 50 kes atau 100 kes saja. Kita dapat myocarditis lepas dapat vaksin, betul. Tapi kes tu, jumlah yang kena vaksin tu mungkin 1,000,000. Kes yang kena tu 50. Singapura pun dah bagi COVID vaksin untuk budak 12 years and above. And dia tak nampak kes yang menyebabkan myocarditis. Tapi jangan lupa, COVID menyebabkan myocarditis yang severe. So COVID causes very severe myocarditis. So the virus itself memang menyebabkan myocarditis, vaksin tu risiko memang rendah. I see. Okay. Another short question before we take a break, doktor. Bagaimana pula dengan ibu bapa yang dia kuarantin ataupun dia positif COVID and then anak dia dah sampai schedule? Berapa lama dia orang kena tunggu sebelum dia sambung balik the vaccination? So, mother positif, how long the mother should wait sebelum dia boleh bawa anak dia untuk pergi vaccinate? So after your quarantine period, 2 weeks, you can get the vaccines. 2 weeks. Okay. Boleh, So kepada semua bekas pesakit COVID di luar sana, Dr. Mohan sendiri dah cakap, kalau anda ibu bapa, anda dah sembuh daripada jangkitan COVID 2 minggu selepas kuarantin tu, that means kalau kuarantin 2 minggu, 2 more weeks after that, is it, doktor? Yeah, 2 weeks. Yeah, 2 weeks. 2 So, weeks. Yeah, okay. So paling lewat pun you akan lambatkan dalam 4 weeks lah, that's it. Yeah, 2 minggu selepas tamat kuarantin, anda dah boleh bawa anak anda pergi ke temu janji vaksinasi mereka. Don't worry. So kita nak mainkan satu video yang simple
untuk memberi pemahaman sedikit sebanyak bagaimana vaksinasi yang sesuai dijalankan ketika di dalam pandemik lockdown ini supaya keselamatan kanak-kanak, kesihatan kanak-kanak tidak dipandang remeh ketika di dalam pandemik dan lockdown ini. Jom kita mainkan video itu. We'll just wait a little bit till the video comes. Direct kepada Facebook. Scroll dekat bawah tu nampak ni kan, tekan dan isi saja Google Form tersebut. Nanti ada staff nurse yang akan call dan confirmkan appointment anda. Pada hari temu janji, datang saja dengan bayi anda dekat dah ada parking betul-betul dekat depan tu. Valet parking macam VIP gitu. Sebab itulah bila isi Google Form tu, kita dah minta nombor plate kereta. Jadi staff di semua peringkat dah menunggu ketibaan mami dan baby. Masuk je macam biasa, scan QR code, ambil temperature, minta bantuan jika perlu dekat mana-mana bahagian. Staff lingi mami terus ke dalam bilik doktor. Dah tak perlu register dah sebab tadi kan dah register online. Saya tahu masih ada yang akan bertanya, kenapa kena turun kereta? Kenapa kena masuk bilik doktor kalau dah vaksin express? Tak boleh drive through ke? Macam ni guys, temu janji vaksinasi untuk bayi anda bukan sahaja untuk cucuk. Kita nak tengok tumbesaran bayi anda. Contohnya macam baby 2 bulan ni. Doktor pakar nak tengok dah pandai gerakkan bola mata ke? Jika diberi rangsangan, dia boleh respon tak? Pandai senyum tak? Macam tu kan, comel gitu. Jadi penilaian sebegini tidak boleh dipandang remeh walaupun kita dalam keadaan pandemik dan juga lockdown. Kerana apa? Kerana tumbesaran dan juga development anak anda sangat penting dari segi tona masa dia, dari segi kekuatan kepala, leher, pergerakan, nak tengok dalam mulut bersih ke tak, ada susu ke, langit dia okey ke tak, kot-kot 2 bulan dah tumbuh gigi ke. Kalau macam baby ni dah 4 bulan, kita nak tengok berat dia sekata ke tumbesarannya, ketinggian dia okey ke tidak, kita nak tengok berapa banyak dia boleh gerakkan kepala, kaki, tangan dia macam mana, perut dia okey ke tidak, ketiak dia okey ke tidak. Dan yang paling penting adalah carta-carta yang doktor akan isi dalam tumbesaran anak anda ya. Contohnya seperti ukur lilit kepala. Ini adalah perkara-perkara yang sangat penting yang mana pakar pediatrik susah nak membuat penilaian secara tepat dan juga objektif jika kita hanya berjumpa secara drive-thru. Jadi walaupun dalam keadaan pandemik guys, mami-mami semua kena ingat tumbesaran anak kita sangat penting. Doktor pun nak dengar jantung anak, nak tengok macam mana dia gerakkan tangan kaki dia boleh respon pada cahaya ataupun bola mata dia macam mana. Ini semua adalah perkara yang kita tak boleh pandang remeh kerana anak-anak ni adalah generasi masa depan yang bakal menjadi aset negara. Dah boleh duduk ke tak, pandai menangis ke tak. Itu pun adalah penilaian yang penting guys. Menangis ni adalah antara peranan yang penting sebagai seorang bayi tau. Itu tugas utama dia orang. Okey, jadi kita nak tengok tulang belakang okey ke tak. Ya, warna kulit. Kalau macam bayi ni, dia dah 17 bulan dah. Kita nak tengok dia dah boleh berjalan ke tak. Pandai tepuk tak. Dia happy ke tidak. Mata dia macam mana. Kegembiraan dia macam mana. Semasa doktor pakar pediatrik membuat penilaian terhadap bayi, doktor juga menilai ibu sebenarnya ya. Sebab ibu dalam masa selepas bersalin 1 hingga 12 bulan pun masih boleh ada masalah seperti postpartum depression. Jadi apabila doktor berinteraksi, dapatlah gelak ketawa sedikit dengan mak-mak. Bila anak tak nak buka mulut, pujuklah anak gitu. Jadi bolehlah tengok dah berapa batang dah gigi baby ni ada, dah 17 bulan dah. Setelah semua penilaian dibuat dan kedua-dua doktor dan ibu berpuas hati, barulah kita panggil jom cucuk. Staff nurse pun akan tolong doktor untuk membuat persediaan. Ibu boleh tengok bayinya dicucuk. Jadi macam biasalah ya. Cuba tengok baby ni, seronok dia menangis. Ingat tak baby korang bila diorang kena cucuk dulu? Semangat nangis dia. Itu semua menjadi satu memori sebenarnya dalam hidup seorang ibu. Kadang-kadang ada doktor yang mengambil lebih banyak inisiatif untuk memastikan bayi tak menangis. Nangis tak agaknya baby ni? Jom kita tengok. Excited muka ayah dia. Cuba tengok tu. Alah, comel. Sekarang ni awak akan menangis ke tidak baby? Cuba jawab. Okey, doktor nak cucuk. Pandai gelak lagi tu, senyum tu. Okey, nak cucuk dah. Tak cucuk.
Alah, nangis juga. Doktor punyalah nak pujuknya. Dia nangis juga. Bila dah habis semua proses, barulah mami dan baby dapat pulang dengan happynya. Bila balik pun dah tak payah tunggu dah macam orang lain dekat kaunter untuk buat pembayaran. Semua secara online sahaja. Jadi mami-mami yang datang appointment vaksin express seperti ini sangat-sangat happy dan akan datang sekali lagi again and again dalam next appointment untuk vaksin express tanpa risau tentang pandemik dan juga lockdown sebab vaksin express sangat menjimatkan masa tanpa memandang remeh terhadap isu kesihatan dan pembesaran bayi secara keseluruhan. Thank you for listening, guys. Okay, video tu tadi dia sangkut-sangkut sedikit. Don't worry, kita akan cuba, saya akan post balik video tu separately selepas sesi naik live ini. So minta maaf. Alright, ramai yang ramai yang teka yang baby itu tidak akan menangis tapi sebenarnya saya edit video tu. Baby tu sebenarnya suntikan pertama dia tak menangis tapi boleh tipu baby sekali je. Kali kedua bila kena tu dia menangis jugalah. So the baby cried actually. Okay Dr. Mohan, tak sempat kita ambil break sekejap. Begitu banyak soalan kepada doktor. First and foremost, soalan daripada Azina Hamid Sultan. So dia tanya sepatutnya anak dia dapat BCG vaksin waktu darjah 6, 12 tahun. Tapi sebab sekolah tutup kan doktor, setahun setengah dah anak-anak kami belajar kat rumah. So sekarang dia kata anak dia dah form 1, dah 13 tahun dan masih tak dapat suntikan BCG daripada tahun lepas. Apa patut dia buat tentang perkara ini dan apa pandangan doktor tentang isu sebegini? Yeah, so vaksin BCG sekarang dia tak bagi sekarang. 12 tahun tak ada vaksin BCG. Tapi kalau tengok orang tua macam saya ada 2 BCG. Dulu memang 2 kali. So if you have BCG scar yang sudah ada, tak perlu BCG lagi. Sekali saja. So you can check the left hand, left arm. Kalau nampak BCG scar, tak perlu. Itu saja. Dah berubah dari dulu. Okay, so kalau yang tak ambil dalam waktu darjah 6 tu, minta bukan masa lahir. Masa lahir, okay. Kalau scar tak ada, nampak scar, BCG scar nampak, tak perlu lagi. Sekali saja, habis. Ya. So kepada ibu bapa yang kanak-kanak dia tak terima untuk umur 12 tahun tu, tengok dulu tangan anak, ada tak kesan suntikan daripada lahir tu. Kalau dah ada tu, it's okay. Tak payah risau. Yang tak ada parut daripada baby tu, betul tak doktor? Tak ada parut baby tu yang kena risau. Yang dah ada parut tu, okay, cun, macho, boleh continue. No problem. Okay, next question doktor daripada Rosla Zamzuri. Dia tanya, doktor, vaksin influenza perlu ambil setiap tahun ke untuk kanak-kanak? Anak saya sudah ambil vaksin influenza Mac tahun lalu. So Mac 2020. Next year, pada Mac juga kena ambil ke? Actually, I tak tahu Mac 2020 ataupun Mac 2021 because she said influenza Mac yang lalu. So next year pada Mac juga kena ambil ke? Yeah, so vaksin influenza, vaksin tambahan. Keseluruhan sebab COVID mereka ada buat kajian mengatakan kalau kita ambil vaksin influenza, risiko COVID kuat tidak ada. Budak yang dapat vaksin influenza ada perlindungan sedikit from severe COVID. So sebab itu digalakkan ambil influenza. So influenza biasa saya suruh ambil bulan Disember sebab masuk sekolah Januari. So dia dah ambil Disember dan 1 tahun perlindungan every year Disember ambil flu jab, senang. So tak lupa sebelum masuk sekolah. Kalau kita ambil March, April boleh. Tapi kadang lupa. So the best is you take December, every year December, pergi jumpa doktor flu jab once a year. Yeah, good, you know. Bulan mana-mana pun boleh tapi setahun sekali. The best is December. The best is December. So kalau dah terlupa December hari tu, sekarang dah August, ambil sekarang ke tunggu December? You can take anytime. You can take anytime. But once a year. Once a year. What about kalau, ni saya tambah soalan doktor. What about kalau dah kena jangkitan influenza, let's say recently, last year, contohnya bulan 12 ataupun bulan 10 last year, belum cukup setahun lagi. So bila saya kena repeat jab influenza tu, is it saya tunggu setahun ataupun lepas sembuh tu boleh ambil ataupun macam sekarang sebelum December comes dah boleh ambil? Now it's like December, you know doktor, rainy season and all that. Kalau dah kena jangkitan, macam mana doktor? So kena jangkitan, kita jangkit satu jenis virus. Vaksin tu ada 4 jenis, A1, A2, B1, D2 and H1N1. So perlindungan dia lebih
So kalau kita dah dapat jangkitan satu virus saja, masih ada 3 lagi. Mhm. So virus perlindungan, vaksin tu perlindungan untuk semua jenis. So if you Mhm. take once a year, kalau dah kena, boleh tunggu untuk masa berikut lah. Your timing, every year, once a year. Okay. Kalau tak ambil pun vaksin tahun lepas, so lepas sembuh boleh ambil. Yeah, that's right. After Alright. 1 month. After Okay. 1 month. 1 month after recovering from the infection boleh ambil Yeah. dah doktor. And then tadi doktor ada sebutkan kanak-kanak bila dia mengambil vaksin influenza, sebenarnya bila dia kena jangkitan COVID, dia ada sedikit sebanyak perlindungan daripada jangkitan Yes. COVID pneumonia yang teruk. What about adult? I mean, I know I shouldn't ask about adult to you. But what about the parents? Actually, the same analogy applies ke? No, because the studies were for pediatric cases. I see. They don't have any Okay. adult. I didn't read any adult studies, but they had some pediatric studies. Alright. So yang pediatrics And ni also memang ada WHO, proven. WHO pun recommend. Alright. So kepada semua ibu bapa di luar sana, kalau anda mahukan sedikit sebanyak perlindungan terhadap jangkitan COVID yang kritikal, yang teruk ketika ini, boleh mengambil vaksin influenza sebab ia sedikit sebanyak memberi perlindungan dan ada clinical study yang membuktikan. Tapi perlu ingat tahun depan mungkin budak akan kena, kalau mungkin flu dengan COVID sekali. So if you don't have any protection, you're going to be very sick. Better you protect against one virus. Ya, sebab budak tak ada COVID vaksin. Betul? So kalau masuk sekolah, dia dapat COVID dengan influenza sekali, they'll be quite sick. Better to get protection against one virus. Alright. Faham? A little bit of question here, doktor, daripada Cik Cella. So dia tanya, what are the impact kalau macam at birth, waktu baby tu tak ambil vaksin langsung? I think that's her question. Tapi sekarang anak dah 5 tahun baru nak start ambil vaksin from the before one. So boleh tak doktor ceritakan sikit tentang this perception? This situation. You can take vaccine anytime. Ya, dia tak ada had. So bila dia dah lewat ambil, KKM memang ada jadual untuk miss vaksin. So doktor-doktor kita akan ikut miss vaksin, ikut umur patient. So kalau dia dah masuk 4 tahun, dia tak ambil langsung, kita akan tengok balik yang SOP dia untuk vaksin yang mana perlu ambil. Ada, semua ada. So kita akan habiskan dalam masa setahun, kita akan habiskan semua. Okay, to vaksin yang catch dia up. tak ambil tu. Yeah, that's Catch right. up That's right. vaccination lah. Okay, so alang-alang kita bercerita tentang catch up vaccination. Boleh tak doktor ceritakan sedikit tentang hutang vaccination, vaccination debt? Immunity debt, bukan hutang. Sorry, immunity debt. Okay, immunity debt, sorry. Immunity debt, ini perkara baru lah, kita tak pernah dengar. Tapi dekat New Zealand, bila mereka budak balik sekolah, semua jatuh sakit. Sebab duduk rumah terlalu lama, dia tak bergaul dan dia tak dapat perlindungan dari budak lain. Kita bila pergi sekolah, kita dapat jangkitan dan juga perlindungan. So when you get infected, you get protection. Yeah, but if you don't get infected, you don't have protection. So when you suddenly go to school, all the germs attack you, you'll be quite sick. And that's what happened in New Zealand. They had something called immunity debt. Hopefully we don't see in Malaysia, kita belum nampak lagi. Sebab tadika masih buka, setengah tadika, taska, belum semua tutup. Tapi New Zealand semua tutup. Dia tak pergi langsung. Yep. But masih risau sedikit lah kalau berlaku. Yep. Immunity debt, yeah. Immunity debt. Actually as a mother kan doktor, my kids pun bila cuti sekolah 2 minggu, 3 minggu dan they go back to school, selalu jatuh sakit juga. Especially kalau hujung tahun tu, sebulan cuti kan. Dia duduk rumah dan Januari dia masuk sekolah, mesti sakit. Demam ke, cerit-birit ke, something will come. Yes, One episode. They're getting exposed again. Yeah. Tapi budak, if you look, budak standard 1, standard 2, jarang jatuh sakit sebab sebelum tu dia dah kena semua jangkitan. So when they are in standard 1, standard 2, they hardly fall sick. Yeah, that's right. Alright. That's your immunity, you know. Ada soalan daripada Cik Puan Aish. Dia tanya, umur berapa sesuai ambil vaksin influenza tu? And I think what she means is umur berapa sesuai mula start ambil vaksin influenza? It depends on the risk factor. If anak yang pergi taska atau tadika awal, say going to babysitter, 6 bulan ke atas boleh ambil. Kalau budak duduk rumah sahaja risiko dia rendah, mungkin boleh tunggu sampai dia pergi taska atau sekolah.
So depends on the risk factor. Depends on where the parents work. Because sometimes parents yang bawa balik kuman, right? So you Yeah. can take influenza 6 months and above anytime. Alright. Yeah. So there's no age, only 6 months, and anybody above 6 months. But it depends on Alright. the risk factor. Yeah. Okay, faham. A little bit more question. I'm not sure macam mana berkaitannya, but I think this question selalu ditanya kepada pediatrician juga, soalan daripada Yeah. Anbersi Ganison. She's asking, kalau the mother have taken 2 jabs of a COVID-19 vaccine, boleh tak dia memberi breastfeeding? Is it still sesuai? Dan she mention anak dia sekarang berumur 5 bulan. So COVID-19 vaccine and breastfeeding, doctor. Any idea? So all the vaccines in Malaysia, you can breastfeed. Alright. Pfizer, Sinovac, and AstraZeneca, after taking the vaccine, you can breastfeed. Kebaikan dia, your breast milk will contain antibody. So after ibu ambil vaksin tu, breast milk dia ada antibody untuk perlindungan untuk baby. Alright. So continue breastfeeding. Jangan berhenti. Alright. So don't worry, yang tanya tadi Ganis Amberson, you can continue breastfeeding, tak ada masalah. Okay, rentetan daripada soalan yang sebelum tadi yang kita jawab, kalau dah ada parut BCG daripada BCG lahir, tak perlu risau tentang BCG ketika darjah 6. Tapi they want to know, kalau tak ada parut macam mana nak buat apa, dia asking. Then kena ambil BCG. Yeah, so I think sebab sekolah tutup. If no scar, you have to take a BCG jab. Alright. So but you can wait. There's no hurry. Alright. Okay. So menurut Dr. Mohan boleh tunggu sehingga arahan selanjutnya, ataupun boleh check dengan pihak sekolah ketika dalam PDPR tu dengan cikgu sekolah dia dan sebagainya. Apa yang saya tahu adalah sekolah anak saya sendiri, sebab anak saya dah ada 1 sepatutnya ada vaksin yang dia kena ambil. Jadi cikgu dah bagi tahu dah budak sekolah ni kena pergi kat klinik ni untuk ambil vaksin sedemikian. So kalau mak tak nak pergi ke klinik kerajaan yang telah ditetapkan, boleh minta buku vaksin tu dan bawa ke mana-mana klinik swasta ataupun hospital swasta dan dapatkan vaksin tersebut seperti yang di dalam jadual, tetapi just suruh dia tulis saja dekat buku tu. Nanti bila dah buka sekolah nanti boleh bagi. Kalau buku vaksin tu sangkut dengan cikgu, sangkut dekat sekolah sebab tak sempat nak ambil bila sekolah tutup hari tu, tak apa, minta klinik tu tuliskan dulu atas kad ke apa ke, nanti masukkan je dalam buku tu. So ini saya tahu because my child pun sama juga. So sebenarnya sekolah akan bagi tahu kena sekolah mana, pergi klinik mana. Dia akan bagi tahu. Jadi boleh follow up dengan cikgu-cikgu di situ. Nak tanya sikit lagi doktor, ada a little bit so many fans for you. So dia tanya, Dennis Nico tanya, okay, bila mereka bawa bayi ke vaksinasi, temu janji dan sebagainya, right? And we know these babies tak boleh pakai mask and all that, face shield pun susah. How about the worry yang this infection could be airborne? This COVID-19 could be airborne, masuk lift, keluar lift, ada orang. What's that perspective, doktor? Macam mana kita nak faham dari angle tersebut? Kita perlu faham, COVID takkan hilang. We are going to live with COVID. The virus is going to be here for a long time, you know. So we have to take precaution all the time. So kalau tak perlu pakai lift, guna tangga. Yeah. So you have to change. You have the way kita cara fikir perlu berubah. Kita perlu berubah sebab COVID tak hilang. Then you have to change. Yeah, so you have to say, okay, I will use the lift, I use the stairs. If I think the doctor is too busy, I won't go today. I will go on a day the doctor tak busy sangat. You know, mungkin afternoon, kadang naik klinik pun ada. Afternoon not so busy, saya pergi afternoon. So you have to choose the time and the place, and you have to decide, okay, we can do this. Does the hospital offer, say, the express lane? That's a good way. So your time spent is less, you know. Unfortunately, of course, government hospitals, they are struggling a bit. They got a lot of patient ramai. Susah sikit untuk mereka. Tapi private hospital ramai yang boleh buat. Yeah, they can actually adjust. So you have to choose, you have to decide, you have to plan. COVID has changed your life already. Everybody's life, even me.
Betul. Ya, COVID actually macam yang doktor cakap ni, sebagai ibu bapa kita kena belajar untuk memahami faktor-faktor risiko ini, dan juga kita kena belajar untuk adapt dengan perkara ini. Sebenarnya saya tengok ada pesakit-pesakit yang datang ke hospital saya, diorang bawa baby carrier tu, dan baby carrier tu yang dia tutup. Ada juga ibu parents yang bawa dengan stroller dan dia letak baby dalam stroller, dan stroller tu ditutup dengan plastik, so baby tu safe sampai masuk dalam bilik doktor, dia tak keluarkan. Dan dalam bilik doktor it's quite safe. Doktor, you are sitting in your clinic room, is it, doctor? That's right. That's my clinic room. So fun, nice wall. I hope emergency department pun management boleh letak those kind of nice walls, you know. So sebenarnya these parents, bila saya tengok, I think your patient pun, doktor, I nampak dia all bawa dengan this stroller yang ada plastik tutup. Yes, that's right. And then That's a good idea as well. sampai masuk bilik doktor tu baru dia orang buka. And then ada baby carrier, jenis yang carrier tu pun bertutup sekarang ni. Actually I tengok dekat Lazada, dekat Shopee, memang ada this kind of penutup. And then ada yang face shield kan, yang kita pakai untuk kita kan, tapi dia ada facial jenis yang swaddle tau, yang apa ni, bedung baby tu, tapi dia kat atas dekat bahagian muka tu ditutup dengan plastik sikit. Tapi of course kita tak boleh tutup full, nanti dia tak boleh nafas. Dia ada pembuka sikit dekat bawah tu. So adalah protection sikit. Dan saya rasa again back to basic lah, yang paling penting jauhkan diri daripada yang orang lain, 1 meter distance, elakkan bercakap dengan banyak, sebab bila kita bercakap a lot of droplets comes out dan lagi mudah ia bertebaran. Jadi saya rasa macam Dr. Mohan dah ingatkan kita, we have to live with this COVID untuk some time, especially hari ni kes hampir 20,000. So bayangkanlah 20,000 ni nak turun, sempat Christmas pun dah sempat dah saya rasa. So we have to live with it. Again, doktor, they are still asking 3 tahun boleh ambil influenza tak? Influenza boleh ambil untuk baby umur berapa? 6 bulan ke atas. Okay, doktor, kalau hanya dapat 1 jab influenza boleh membantu atau tidak? It is a single jab, right, doktor? No, only first time below 9 years old, 2 doses 1 month apart. First time saja. After that, once a year. Okay. And then there's multiple questions here. Kalau jantung berlubang boleh ambil vaksin baby ni ke? G6PD boleh ambil vaksin kan? All that questions, boleh. you know. All... Right. G6PD you can, jantung berlubang you can. Vaksin sekarang untuk budak sebenarnya selamat. They don't have any contraindication unless ambil vaksin yang pertama, you get severe reaction, then you have to be very careful. Itu pun jarang berlaku. Right. So vaccines are quite safe for kids. Okay, faham. Okay, so there's a question. But I think we cannot answer this question. Dia kata KK tak ada vaksin influenza. Nak kena pergi klinik biasa. Klinik biasa agak mahal bagi rakyat biasa because you know there are B40 group and etc. So saya rasa we cannot answer this question. For now, saya rasa government memang tak dapat nak fork out more budget untuk memberikan vaksin-vaksin yang lain ni. Boleh tengok apa yang ada berdekatan dengan lokasi anda. Apa ni untuk mengetahui apa harga. Harga dekat Colombia RM50 vaksin. Okay, they're not so expensive. Yeah. Harga top up, sekali top up lah, doktor Yeah. Alright. Okay, actually kan there's a lot of questions here. Diorang risau because there's a lot of outbreak dekat fasiliti kesihatan seperti pusat pemberian vaksin, hospital, klinik, staff themselves jadi outbreak. So they're so worried to go, bukan sebab orang yang menunggu di kawasan menunggu, dia orang takut because of the staff themselves. What's your opinion about that, doctor? No, as I said, we have to live with COVID. Same thing. COVID is, so you still have to take your precaution. You wear your mask, you protect your baby, your visiting time is short, 15 minutes or less. You do it quickly. Jangan tunggu sini minum kopi dekat cafe, semua tak boleh. You have to change your mindset. You come to the hospital, you see the doctor quickly, you make an appointment, you go to green lane, you go to fast lane, get the vaccine, go home. Yep. Your risk is low. Your risk is low. You're going to live with COVID. Correct.
Correct. Doktor, boleh tak doktor terangkan sedikit sebanyak kepada ibu bapa, parents, grandparents yang tengok hari ini. Of course, we are talking about vaksin untuk budak-budak. Tetapi betapa pentingnya membawa kanak-kanak ini untuk temu janji, berjumpa dengan pakar pediatrik, membuat penilaian tumbesaran. Dan dalam keadaan COVID ni, kita kalau boleh nak drive through je, nak cepat-cepat je pergi cocok. Kalau boleh, saya rasa parents nak beli je cocok tu, nak cocok sendiri je. Because they're so scared. So how important it is menilai tumbesaran kanak-kanak dan penilaian yang dibuat oleh doktor pediatrik ataupun doktor yang training di pediatrics department. What's your opinion about that, doktor? Ya, so itu soalan yang susah nak jawab, tapi pembesaran budak pun penting. So kita perlu tengok pembesaran awal. First year dengan second year, pembesaran penting. Kalau kita tak nampak pembesaran atau kita dah miss, dan selepas tu nak betulkan susah. So that's why bila datang untuk vaksin, macam video tadi, dia masih nak tengok pembesaran budak, pembesaran berat, ketinggian, kepala, then you looking at the development. So a few things to look at before we can. So if you let go all this and say, oh tak payah, then how these children are going to grow? Correct. We have to make sure they grow properly, nutrition, then they could have other problems like vomiting and they have allergies and so when they come for a visit, some of these things can be quickly addressed, Kita nak betulkan semua awal. Kalau datang umur 9 bulan, berat dia dah turun banyak, then we are in trouble also. Correct. So it's a difficult situation. That's why I said this COVID has changed everything, but we have to change our mindset. The mindset has to change everywhere. KK, the hospitals, the doctors, we all, the parents, we have to have a change of mindset. Life has to go on. The babies have to be taken care of. Betul. It's difficult. There's no right or wrong, but we have to change our mindset. Alright. But what about kekangan dengan tumbesaran kanak-kanak dengan COVID ni? Because they are not going out and play. Diorang tak dapat bermain dengan toys Yes. pun limited. They are not playing with cubes. They are not playing with balls. Ramai yang dah tak naik tangga, especially kalau let's say Correct. diorang duduk kat apartment, they are inside all the time. So Yes. what about these things? What about these things in this pandemic, doctor? Is it getting Yes. worse? It's getting worse because the children are not socializing. They tak jumpa orang lain, tak jumpa kawan, sepupu. So then lepas tu tak nak makan sebab dia tengok dinding je. Tiap hari tengok dinding. So baby pun sekarang tak nak minum susu, tak nak makan. So they're all at home too long. So the social skills are dropping. Some of them have speech delay. They're just looking at the iPhone the whole day. So that is happening a bit as well. It's worldwide. I tell parents it's not your fault because you have it's a COVID situation. It's not you alone. It's everywhere in the world. Yep. But we still have to do certain things, cut down TV time, cut down handphone time. But it's not easy, but it is not you alone. What I tell parents is you're not alone, Everybody is coping with the situation. It's not an easy time. COVID is a difficult time for everybody. Okay. So it is but we do see problems. Alright. We do see problems, yeah. Alright. It's very stressful, My anak sometimes throw tantrum because they cannot go out to play. Yeah, that's and right. then Correct. then dia nak ikut kita pergi kedai and then we say no, cannot, there's COVID, and then she goes like, no, you're lying. You keep saying there's Yeah. COVID. I cannot see COVID. I have to I have to minta tolong cikgu dia to tell her that we're not lying, then bila cikgu cakap okay, they can accept. Bila mothers cakap it's very difficult. Yeah. So as a mother itself, doctor, a lot of stress actually. Bila duduk kat rumah, I am more stressed actually. So mothers out there also, I can understand diorang punya stress level and worriness level. So that's why actually keluar pergi berjumpa dengan pakar pediatrik for the appointment is actually it's a fun memory and it's an important thing sebab kita nak juga menilai tumbesaran kanak-kanak secara berterusan. Macam yang doktor cakap tadi, dari segi berat, ketinggian, social development, pertuturan dan sebagainya. Kadang-kadang kita sebagai mak, kita rasa anak saya okey je. Bila pergi kat doktor, baru doktor cakap 2.5 tahun ni lambat ni, sepatutnya lagi banyak kena cakap. Jadi benda-benda macam tu kadang-kadang kita terlepas pandang juga walaupun saya doktor sendiri, tapi sebagai seorang ibu kadang-kadang kita terlepas pandang benda dengan anak-anak kita. Doktor, quick question. Ada dia orang tanya tadi, you said only the first time influenza vaccine ambil 2 doses, then subsequently 1 dose je. Tapi kalau dia orang missed in between, macam 2 tahun ambil, skip setahun, and then ambil balik 1 dose or 2 dose? 1.
One bag. Only So one jawapannya, way, yeah. alright, Only okay. first time. Kita panggil priming dose. Just to prime the body. Lepas tu, if you miss, it's still once a year. Alright, okay. So, I janji dengan diorang tadi, saya nak komen dan jawab tentang booster dose. So, understanding kenapa ada setengah-setengah vaksin perlukan booster dose. Kenapa tak cukup ambil sekali sahaja dan dah ambil first dose dengan second dose. And then, booster dose lagi. Macam pediatrics pun macam tu kan. Third month dengan fifth month dah ambil. Then Correct. again, ada Yes. yang 18 months kena booster balik. So boleh tak doktor terangkan tentang booster dose, fungsi booster shot dan what it does kepada body kita? Boleh tak doktor terangkan? So booster dose tu, say you take your 6-in-1 hexasim. So you take 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan, right? And then your booster is 18 months old. So when Correct. you take 18 months old, your antibody level is there until 6 years old. So 5 years protection added on. It's like a Alright. bonus, you know. You take a booster, you get bonus. So now you got 5 years bonus. It's like warranty, Wow. you know, you buy a car. So now you take a booster, you got 5 years booster. 6 years old, 7 years old, your warranty dah hilang, habis. So that's when the government gives you your standard one vaccine. Nak boost lagi. So another 5 years warranty you got. It's like a warranty lah. Ingat macam warranty. So every time you give a booster, your warranty increases. Correct. If you don't get a booster, your warranty tak ada. Then you got no protection. Alright. So the booster helps to prolong the protection. Alright. Okay. So booster is not something new in terms of No. vaccination kan doktor? No, And it's been there all the time. Booster is not just for COVID-19. Betul tak doktor? Semua vaksin berbeza. Alright. So like pneumococcal vaccine, bila ambil booster, perlindungan 10 tahun. 10 years Alright. protection after the booster, you know. Correct. Hexasim, 5 years protection. So the vaccines are all slightly different. Pneumococcal COVID is a new vaccine. Nobody really knows when to take, how long to take. It's too new. So that's the problem. Alright. Okay. So booster bukanlah sesuatu yang baru dalam bidang vaksin dan juga bidang immunity. Booster shot ini adalah untuk lebih memanjangkan. Jadi kalau kita tengok dos pertama dengan dos kedua, kalau untuk bayi contohnya 4 minggu duration. Kalau untuk vaksin COVID 3 minggu ataupun 8 minggu dan sebagainya. Dan booster dia adalah pada 6 bulan. Jadi kalau kita tengok apa yang Dr Mohan kata tadi, vaksin contohnya yang dia kata hexasim, influenza bila ambil hexasim tadi. Bila ambil booster, perlindungan bertambah 5 tahun. Pneumococcal bila ambil booster, perlindungan bertambah 10 tahun. Dia punya prolongation daripada booster dose tu. Jadi itu fungsi booster sebenarnya untuk mengekalkan antibody pada paras yang tinggi untuk jangka masa yang lebih panjang. Bukannya untuk bagi cocok setiap tahun. Namun macam yang doktor cakap tadi, vaksin COVID-19 dan jangkitan COVID-19 itself adalah sesuatu yang baru. Tahun 2019 baru keluar. Kita pun baru nak kenal dia. Dia pun baru nak berkenalan dengan kita. Jadi banyak perkara yang kami doktor pun sebagai manusia biasa belum tahu dengan tepat, belum faham dengan lengkap dan sebagainya. Tetapi apa yang saya biasanya cakap, ambillah dos yang pertama ni dulu. Kahwin dulu baru fikir nak dapat berapa anak. Macam tu juga, ambil dos ni dulu. Nanti fikirlah pasal booster tu, nanti dapatkan nasihat lanjut dan sebagainya, you know, in terms of kita dah dapat herd immunity ke tidak atau sebagainya. Alright, so perkataan booster itu memang ada dalam industri vaksin even sebelum ini, jadi tak perlu terkejut. Kita memang expected booster akan keluar dan bukan abnormal untuk diberi booster pada 6 bulan ataupun 1 tahun. Okay, okay, this question, one question doktor, dia tanya actually the booster has to be taken ketika 1.5 years old, 18 months old kan. Tapi boleh tak ambil if they were late for that 18 months, boleh tak ambil lagi, and until when is it suitable for that? Okay, so if you take late, then after 18 months anak tak ada perlindungan sebab dos 2, 3, 5 the protection around 18 months dah kurang lah. So if you take later booster, then lebih lewat perlindungan booster. So if you take late, you have less protection. Alright. So boleh catch up at any time. Let's say 20 you can months catch baru up dia any, sedap. Alright. Yes, right. Just that the perlindungan is slightly lesser lah. Yes, right. Alright. So let's say But dia once you take sedar. your boost,
Once you take your booster, your polio goes up again. Alright. Alright, so that's the question again from Tantri Wolendari. Dia kata kalau tertinggal at 18 months and then macam umur 2 tahun and etc, they can just catch it up, right? Yes, right, yes. Okay, alright. So banyak soalan-soalan di sini. I think kebanyakan yang bertanya mana nak dapatkan vaksin influenza, mana nak dapatkan vaksin pneumococcal. Bagi masa sikit, admin Celoteh Dr. Mala akan letakkan link macam mana nak buat appointment, macam mana nak dapatkan. Ramai juga yang bertanya tentang macam mana nak dapatkan appointment untuk vaksin express. We will help you to make appointment. Just drop you punya komen, you punya link, nanti kami akan bantu untuk dapatkan. Sorry kita tak dapat capture semua soalan pada malam ni sebab ni pun kita dah lewat daripada waktu yang sepatutnya kita nak stop. Thank you so much Dr. Mohan for joining with us today. A lot of people, kepada semua tim Celoteh Dr. Mala, siapa yang nak say thanks to Dr. Mohan boleh bagi love warna hijau. Sebenarnya Dr. Mohan pakai baju hijau tu tapi tak nampak sangat. Thank you so much to you. And then one last word before we end, Doctor, from you to all the mothers out there yang ada anak-anak kecil yang risau. What do you want to tell to us? Stay safe, wash your hands, wear masks, don't go to crowded places. COVID will end, but it'll take some time. Thank you so much, Doctor. Thank you very, very much. Dan thank you kepada semua viewers FB Live hari ini. Terima kasih kerana support program Sakit Apa hari ini sebab saya bawakan topik-topik yang berbeza setiap minggu dengan program Sakit Apa hari ini. Minggu depan saya akan bawakan seorang doktor kanak-kanak lagi dan kita akan berbincang tentang macam mana nak jaga kesihatan jantung anak-anak kita. Jarang kita terfikir tentang kesihatan jantung anak-anak. Bila dah berumur, bila dah tua baru kita duk fikir pasal serangan jantung, sakit jantung, jantung bengkak dan sebagainya. Tetapi bagaimana pula dengan kesihatan jantung dari kecil lagi, dari kanak-kanak lagi. So minggu depan, hari Rabu malam, 11 Ogos 9.30 malam, seorang lagi pakar pediatrik akan bersama-sama dengan saya. Kepada semua ibu bapa yang tak sabar-sabar, yang cakna dengan kesihatan anak-anak, yang sentiasa prihatin dengan anak-anak kita, boleh siap-siap dekat link hari ini. Kita akan letakkan link kat sini juga dan boleh tag pasangan masing-masing, adik-beradik, ipar duai masing-masing supaya kita boleh live ramai-ramai minggu depan. And thank you so much kepada semua yang dah live dengan saya hari ini. Jangan lupa untuk doakan untuk kesemua 210,522 rakyat Malaysia yang menjadi kes aktif COVID-19 buat masa sekarang. Doakan untuk mereka, doakan untuk keluarga mereka, doakan untuk semua petugas kesihatan yang menjaga mereka, doakan untuk semua frontliner yang membantu dan berjuang dalam memberi rawatan kepada mereka, bukan saja di hospital frontliner yang lain seperti polis, pertahanan dan lain-lain. Dan juga dalam episod yang berkaitan dengan kanak-kanak ini, saya daripada tim Celoteh Dr. Mala ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada semua guru-guru di luar sana yang walaupun dalam keadaan lockdown ini terus-menerus memberi perhatian kepada anak-anak kami, menjalankan kelas secara online. Kami tahu susah sangat nak mengajar online dengan anak cikgu pun kat rumah, nak jaga anak kami lagi dan sebagainya. It must be very stressful. Thank you so much atas semua pengorbanan guru-guru dan cikgu-cikgu. Semoga kalau cikgu dan guru boleh pick up apa-apa masalah berkaitan dengan kanak-kanak, even through online learning, boleh bagi tahu ibu bapa supaya ianya di-tackle dengan lebih awal. Dan kepada semua ibu-ibu dan bapa-bapa yang gorgeous, awesome di luar sana, teruskan bertahan, stay strong. Jika rasa dah burn out, jangan lupa untuk dapatkan bantuan dan stay safe, stay healthy dan stay happy demi anak-anak kita. Kita boleh, kita dah janji kita akan jaga kita. So a little bit more, jangan lupa untuk dapatkan vaksin COVID-19 untuk anda juga dan jangan tertinggal vaksin untuk anak anda, vaksin yang biasa. So thank you so much for being live with me today. Mungkin saya akan live besok, mungkin saya akan live lusa kalau saya live. Biasanya pada pukul 9.30 atau 10 malam. So datanglah jenguk ke page Celoteh Dr. Mala. Thank you so much. Bye.